Eshi, caranya gitu. Semen. Eh? Ini macam apa? Semen Martha Ibala. Ibala lu mina aisyara. Martha Bridge. Eh sih, otah? Otah ini ku aitu menggemet itu cale. Entah semen Ibala nak rellem. Saya itu yang manu besohan nato sebaral sama sih. Asai? Asai ni? Ni apa bayi? Tanah sih nasai. Mana? Zaman belum ada gemet ayat cale? Ayat cale. Indah sih aku gemet tegana. Wandem sih itu mukul suri lapsa. Esun aku geras gaban aku sunu. Wandem aku belas damu lela kezal itu wadadarnu. So tashin asai. Mana unno masaiut? So tashin. Atasai? Mana? So tashin. Atasayin, an. Atasayin, hulat. Atasayin, sust. Uci. Alasayin. Otah masaya berikan tu. Mata di taranya. Eh, sim? Hermon. Itu pelunat sim ayah masalim. Sota. Sait. Subah lagi tar. Idme? Asras. Tengah hal baza? Minta saya suruh negara ini. Mana baza? Gudu saya fala. Una tuh di negara ini. Una tuh inno. Yang mana sungguh ini sebar? Buat lagi ni tar. Yang dari jam uzan saya lihat meja itu yang kemarin lama ipal. Ita ya kan? Imaran itar. Ibrasa pun cengkelat, lama sifat. Lama berkat, ya tak sebab dia tu. Hil lama tu mendina? Katayu amat bal mendin. Amat bal no. Ah, silazi, hil lama tu, doro wem kautin. Alga banyak? Aish, banatish bakul setenish. Doro bini shalimish, dia ke kuter and. Ya doro bilit sentenu. Asraulat. Yang dulu milih. Asraulat. Ini beli tu sendal. Anten. Ini dulu beli tu. Anten. Ayer. Zimmi bela sih anci indah baras zimmi bela sih hati galbi. Tiap orang tu nukah zor bela sih mamalah salah pers. Indah sih anet gram magaba tiap orang tu nukah minta beko. Tatang kacuma mau kalah baju ini. Kabar? Eshi, tiada ke kuteri ulat. Alam ini lama jam mana gizi? Ya zoro, man. Majela. Adal. Nifas. Tiada ke kuteri sos. Ibet, insisa, inna, ya dulu insisa. Tamasa saya unutin, ulat tunggilat. Demetinna nabr. Adalah. Lebih teh ayah le? Ya dulu ayah le. Sulam malah tu fadikin. Malah tu trafik manggil la zebra. Anak tu kalau ayah le malah nu. Tiada ke kuterarat.
የግሪኩ ፈላስፋ አባባሎች አንዱን ጥቀስ። እኔ ማቀው አለማወቄን ነው። እነሱ ጥያቄ ቁጥር 5 ስፖርት ዲሮጉ ባስንት ጎላ ገባ? ለምን አገባ? ማን አገባ ብሎት ነው? ይቅርታ እኔ የምለው ይሄ ነገር ጠቅላላ እውቀት ነው? ጠቅላላ ድርቀት? ድርቀት ብትይ ምን ትዝ አለኝ? የጭንቅላት ድርቀት አለ፣ ሆድ ድርቀት አለ። ይቅርታ እርስዎን አንድ ጥያቄ ልጠይቆት። ይቻላል፣ ጠይቂኝ። የሬዲዮ ሞገድ ለመጀመሪያ ጊዜ የፈለሰፈው ማን ነው? ታይ እንደዚህ አይነት ጥያቄ አትጠይቂ። እኛ እንጠይቃለን እንጂ አንጠየቅም። እኔ ግን መልሱን አላውቅም።